Good morning. Good morning. Siapa ada? Pagi-pagi nak pergi live, nak cerita dengan korang pasal ayam frozen. Mula-mula kita pakai lipstick dululah sebab siapa yang ada chapped lips boleh pakai brand ni. Nampak tak? Siapa ada chapped lips. Dia macam bibir merekah-merekah tu. Bolehlah pakai. Okay, korang. Masuklah dulu, masuk. Masuk, ha, masuk. Empat darah duduk di tepi sungai. Duduk menjerat si ketamlah batu. So, sambil-sambil bercerita tu, sambillah mother makan ya. Mother nak makan tahu. Tahu sumbat ikan. Okay. Korang busy ke hari Ahad ni? Dapatkan tenaga nak cerita pasal isu berat. Tisu. So, cerita pasal ayam frozen. Of course lah, Afza bukan ayam frozen, guys. Hai, guys. Hai, Cik Bel. Kita makan tahu ikan. Sedap, Cik Bel. Sedap ni. Yang sedapnya sebab aku makan dan aku masak. Okay. So nak cerita pasal ayam frozen. Okay. Sebenarnya ayam frozen dia ada dua kategori. Cik Ben, makan tahulah. Tahulah diet. Sebab dalam dia ada ikan, ada tahu. So kenyang. Kalau makan 2 biji je dah kenyang gila dah. Tapi kita ada 4 biji. 1 2 3. 1 dah habis, 1 kena makan. Kan, lepas tu dapat pula dengan cicah dia ni, Cik Bel. Ya Allah, ya Tuhan ku, sedapnya. Dah, pergi tarik simut balik. Jangan tengok orang makan. Okay, so nak bagi tahu saja buat live pagi ni. Tahu korang semua tengah sibuk membeli belah, groceries apa semua. So sajalah mata nak share dengan korang tentang ayam frozen. Okay, ayam frozen
Dia ada dua kategori. Satu ayam yang dah nak hampir-hampir berbau. So dia cepat-cepat basuh. And then dia terus packing and dia masukkan dalam frozen. Ada satu lagi yang jenis ayam which dia lepas proses, dia terus masuk dekat dalam freezer. Okay, kalau korang kata ayam Afza frozen, ya, betul ayam tu frozen. Sebab daripada farm, daripada hutan melintang terus ke sini, tak frozen tau. Dia masih dalam dalam ice. So dekat sini baru kita proses untuk masuk frozen. Maksudnya packing, bersihkan apa semua, then kita terus masuk dalam freezer. Sebab apa? Sebab untuk mengelakkan daripada mikroorganisma, all the bacteria melekat pada ayam. Sebab destination daripada hutan melintang ke Shalam is about 2.5 jam macam tu. So dalam ice dia boleh tahan lah. Tapi kalau dah sampai sini, kita dah proses apa semua, takkan kita nak letak lagi dalam ais? Tentu-tentulah bonyok kan. So kita terus proses and then terus masuk dekat dalam freezer, which dia masih lagi dalam satu hari lagi. So tak adalah kata ayam kita ni yang bukan yang dah berbau, kita proses and then kita letak dekat dalam freezer. Bukan, it's totally different. Sebab kami tak dapat lagi komplain yang ayam kami busuk. Belum pernah lagi dapat ayam kami dikomplain busuk tak elok. Okay, so in the meantime, orang yang skeptical dengan ayam frozen ni, diorang ni beli dekat, I tak tahulah mana-mana, mungkin supermarket ke mana-mana ke yang dah berbau. So diorang kata dah pernah dah kena sekali dah ayam kita beli frozen mesti busuk. Salah satunya, you all kena tahu kat mana korang beli. And then lagi satu, betul ke dah berbau ke apa, macam tu. Memang ayam frozen ada yang macam tu, tapi bukan Afza. Sebab honestly, mother track daripada awal kami bermula, tak ada satu pun yang cakap ayam kami busuk. Belum pernah lagi. Dia akan detect awal dekat sini, ayam ni dah tak elok. So kita akan check dengan ladang, ni ayam dealer sebenarnya. Kadang-kadang diorang macam tersalah, benda tu memang dah tak boleh pakai, termasuk. Tapi kita dah detect awal, belum lagi sampai ke customer. Bila orang cakap ayam ni ayam frozen ke, sakit tau hati, sakitnya hati aku. Macam tu. Tapi it's okay lah, that's the customer rights. Macam tu. Okay, so the difference between kenapa mother suka ayam Afza kami tu diproses and then terus masuk dekat dalam freezer, sebab okay, bakteria ataupun mikroorganisma dia banyak tau, dia banyak merata-rata benda tu. So kalau kita terus masukkan dalam freezer, dah proses dah masuk dalam freezer, maknanya kita dah tahan mikroorganisma atau bakteria membiak dalam ayam. You know, tahu tak, ayam dia sangat-sangat fragile. Kalau letak kat luar, dia cepat sangat busuk. Especially ayam kampung. Sebab ayam kampung dia sangat tak ada antibiotik, tak ada hormon. Dia memang dia memang sangat fragile. Even manusia ni sebenarnya membawa virus kepada ayam tu. So that's why ayam kampung a bit mahal. So jangan tanyalah kenapa ayam kampung ni mahal. Cuma dengan Afza je dapat harga borong tau. Ha. Okay, so bila kita dah proses mikroorganisma, bakteria masuk dekat dalam freezer, dia tak mati, dia masih ada sampailah you all masak dia, betul tak? Tapi dia akan stop dia punya pembiakan dalam freezer. Okay, so mikroorganisma, bakteria dekat merata-rata, especially on your chopping board, on your pisau, on your sinki. So benda-benda macam tu yang banyak membiakkan bakteria. Kalau you all tak cepat simpan, tak cepat proses, dia akan rosak, dia akan whatsoever. Okay, so cepat-cepat. That's why mother suka mother punya ayam Afza dalam keadaan yang frozen. Sebab bila kita delivery, dia masih ada lagi dengan ice.
Even sampai dekat customer pun masih dengan ais. So kalau kita gantung dekat mana? Dekat pagar, dia masih lagi dalam keadaan ais, and within 2 or 3 minutes customer dah boleh ambil. Oh, still lagi sejuk, still lagi. So that's why lah, bila orang cakap, oh ayam Hafzah tu frozen, frozen is too kind. Cuma mother ni macam telinga nipis sikit lah bila orang cakap, frozen ke tak ada ke yang baru sembelih? Haa, boleh, boleh yang baru sembelih pergi ambil kat hutan melintang sana. So, mother tak berapa macam, macam mana nak cakap, orang yang tak ada ilmu dengan orang yang ada ilmu bercerita pasal frozen, pasal ayam frozen. So macam tu juga dengan seafood. Ada yang cakap, oi, kena pergi beli dekat Pasir Penambang sebab nak fresh. Kau ingat dia betul-betul fresh ke? Betul-betul kau nampak daripada boat naik ke atas ke? Tak. Kadang-kadang tu dalam box yang semalam punya. Nak pergi ambil sendiri, tu fresh. Ha, betul-betul fresh. It's just a matter of kau nak uruskan atau tidak. Tu je. Okay? So, itu je yang bab-bab frozen. So, jangan salah anggap. Tengok kat mana tempat yang you all beli. Kalau dah terkena sekali ayam busuk, dah terkena sekali ayam tak elok, janganlah pergi beli lagi. Yang kau pergi repeat lagi sekali tu kenapa? Ha, Al-Qisah. So, janganlah pukul rata. Semua yang frozen tu ayam lama. No. Kalau dia ayam lama pun, even dia letak dalam frozen pun, dia tahan 6 bulan ya. Fresh meat, fresh chicken, you all boleh simpan dalam freezer, deep freezer selama 6 bulan without keluar masuk-keluar masuk. Okay? Kalau keluar masuk-keluar masuk is different. Cuma kalau dekat bawah yang peti ais kita kan ada dua kan, freezer dengan fridge kan. Okay, kat fridge boleh tahan 1 hari. Kalau kat luar boleh tahan dalam 2 jam ke 4 jam. So kalau korang pergi pasar, make sure benda tu masih still sejuk. Ataupun you all boleh bawa apa tu? Apa tu nama dia? Icebox yang colour putih tu? Apa-apa je lah, polystyrene tu. Ke polystyrene makan tu tak? Polystyrene yang besar tu. Okay? So, bawa yang tu. So, untuk simpan korang punya ayam. Hi Farah! Hi Norza! Korang makan apa? Kita makan... Aku sebenarnya breakfast. I have a very alone... breakfast pagi ni. I love my Sunday to be quiet. I makan tahu ikan. Ingatkan nak masukkan menu ni dalam Mak Angku Cafe, tapi tengoklah which I free or not. So itulah. A little one. Tak, macam ada cili. Memang lah, tapi tak pedas. Okay? Take mommy water. So, tu Al-Qisah dia pasal ayam frozen. Jadi, jangan pukul rata. Jangan skeptical. Kalau ayam yang kita orang supply, usually memang dalam bentuk berais. Except kalau dia request untuk potong, then kita akan defrost siap-siap untuk customer. Defrost pun tak ambil masa yang lama. Defrost pun ada teknik. Jangan biar je tau ayam tu dekat atas sinki, dekat sinki. Sebab bila you biar, dekat situ lah bakteria dan juga kan Farah kan sedap ni Farah. Nampak ni gemuk-gemuk besar. Nantilah tengoklah kalau kat Intan ada masa, kat Intan jual lah. Tapi kau je lah yang beli. So, kita kat mana tadi? Okay, kita dekat, apa tadi? Kita kat mana? Alah Farah ni, nak jual tahu lah pula. Sekejap. Sekejap, aku ada term loss, apa, short term memory loss. Kita makan dulu. Nah, cepatlah. Cuba rasa yang depan dulu. Depan je. Depan je. Okay. So kat situlah dia. So, tak adalah kata bila dah sampai dekat custom.
cara defrost pun ada ada teknik. Okay, jangan letak ayam korang dekat terus dekat sinki and biarkan macam tu je. Sebab kat situlah mikroorganisma dengan bakteria akan bermula. Ya, dia akan bermula menggelinjak-gelinjakkan dirinya untuk menyerang ayam itu. Gitu. Okay. Dekat situ, so korang kena letak ayam korang dekat dalam sinki and terus buka air. Terus buka air. Terus buka air yang tak tak laju, tak tak laju, tak slow. Okay, dia macam ala-ala je. Terus je, direct je dekat ayam tu. Ya, dekat ayam tu sampai dia hilang. Okay, ayam kampung dengan ayam daging mengambil masa yang berbeza untuk di defrost. Okay, kalau ayam daging, dia lagi lama nak defrost. So, korang kena awal. Kalau korang nak masak pukul 1 atau pukul 12, pukul 9 korang dah kena keluarkan. Defrost. Okay, cepat. Maknanya cepatlah dia defrost. Okay. Kalau di atas air. Jangan rendam. Jangan rendam ayam. Sebab bila you all rendam ayam, dia akan hilang all the kemanisan. Sebab dia too much water inside the daging. Okay. And then dah buka air tu, biarkan dia macam tu je. Tak apalah, air murah kan. Air Selangor kan free kan. So tak apa. Untuk ayam. Demi ayam. Ataupun, lagi satu, you all nak masak ayam esok, ambil ayam tu, letak dekat fridge bawah satu malam. Besok, korang cuma letak dekat dalam sinki and defrost lebih sikit. Betul, alihkan air. Betul, Amy, betul. I tahu you memang terror masak, tapi separuh-separuh orang macam I langsung. Aku dulu rendam je ayam aku. Memang tak sedap. Okay. Ayam kampung dia sangat cepat within even dalam frozen keluarkan dalam 15 minit ke setengah jam dia dah defrost elok cantik. Tapi kalau ayam daging is such a horror to me. Macam tu. Pening aku kalau masak ayam daging. Ya Allah, lamanya. Lama. So I dah dapat, I belajar teknik tu daripada kawan kerja. Dia kata, kau nak masak ayam besok, kau masukkan dia dekat dalam fridge bawah tu. So, besok pagi tu kau dah boleh masak dah. Alhamdulillah, teknik tu menjadi. So, sekarang kalau berangan nak masak ayam, it's not very easy. Kalau ayam daging, bukannya menu utama. Bukan menu utama. Kalau ayam kampung, ya, menu utama. Sebab senang nak defrost, macam tu. Sebab kita memang akan letak ayam kita dekat dalam frozen kan. So dah satu hal lah pula untuk hari ni punya menu. Malam tadi dah fikir nak masak ayam besok, nak masak ayam besok. So kena keluarkan ayam cepat. Kena letak dekat fridge lah, macam tu. Tapi kalau dengan ayam kampung, you all boleh keluar daripada freezer, terus je masuk dalam sinki. 15 minit kemudian you all boleh masak. Itu kelebihan ayam kampung. Sebab isinya tak banyak macam mata ni. Mata banyak isi. So lama sikit lah. Nak sejuk apa. Nak panas kena gosok lebih sikit. Okay. Anoza. Tang-tang tu lah kau nak ayam. Ayam daging dah habis. Minggu depan hari Selasa baru ada. Ayam daging. Ayam kampung ada. So ayam kampung ada. Ni yang ada hari ni. Stok semalam. Jadi janganlah kata. Tak boleh, boleh je korang nak mengatah aku pun, aku tak kisah. No problem at all. See my level? Okay. So itu adalah cara-cara defrost ayam yang betul. Alirkan ayam, alirkan ayam pada air. Alirkan air pada ayam. Kata orang, membazir. Especially mak aku lah. Mak aku memang dia cakap, buat apa kau buka air tu? And tu kan, membazir je air ni. Nanti nak bayar siapa? Aku juga. Macam tu dia kata. Tapi bagi mother, itu adalah cara yang paling paling efektif nak mencairkan air. So masa tu cepat-cepatlah buat bumbu ke apa ke semua benda tu. Then you all boleh terus masak. Okay. So kalau siapa nak ayam kampung boleh je. Cuma mother sekarang ke dah bulan 12. So ayam dah a bit tinggal sikit-sikit je. So kita akan
kita akan ambil dengan all the contractor yang yang menternak ayam. So kita akan start ambil daripada diorang sebab bulan 12 dah start monsoon. So daripada diorang hilang customer macam tu je, kita orang ambil. Ambil tapi tak banyak lah sebab kita orang pun ayam pun ada lagi sikit nak untuk sampai ke tahun depan. So wish all the best. Thank you for watching. So jangan skeptical dengan ayam frozen. Ayam frozen kalau korang dah terkena sekali dekat kedai tu, korang tahulah level mana kedai tu. Ataupun korang dah, kita ni as a wife, kita kena tahu mana kita nak pergi cari. Ha, mana nak cari sumber ayam yang betul. Jadi macam korang-korang ni sangat beruntung sebab kenal mother. Cuma mother tak expand lagi sebab tak berani. Kalau ada permintaan yang sangat tinggi, kita takut kita tak boleh nak cope up. So kita cover area-area sini je dulu. Alhamdulillah, it's a good kan? mak kita sejik-jik kata, buat apa buka air? Kenapa je lah air tu? Kenapa je lah ayam tu? Kan? Tapi kita macam dah belajar, so buat je lah yang kita fikir betul and efektif. Tapi itulah satu lagi, kalau nak masak ayam tu dah kena siap-siap menu. Kalau misalnya kalau macam I dah fikir dah nak masak apa esok, so dah siap-siap dah defrost dalam fridge. Tapi itulah ayam daging lah, kalau budak-budak nak buat butter chicken ke apa ke, terus masuk. Dah plan siap-siap. Tapi kalau nak macam ad hoc, macam tiba-tiba lapar tu kan, memang ambil ayam kampung terus defrost. Sebab 15 minit je. Sebab mungkin salah satunya ayam kampung dia tak banyak daging. Dia tak banyak macam daging dia banyak. Tu tak. Daging dia very lean, dekat dengan dia punya tulang je. So tu sebab dia cepat untuk defrost. Tapi macam konsep yang fridge tu pun semalaman juga, ambil masa juga untuk ayam daging. So no problem, whichever that you like, whichever yang sangat convenient untuk you all, you boleh try. Ha, Farah, I tahu you memang suka masak. Okay, cuma ayam frozen, defrost ayam, nanti Madi akan sharekan cara potong ayam dengan berkesan. Nah, macam tu. Tapi untuk ayam kampung lah, kalau ayam daging tu macam susah nak cari dia punya sendi-sendi tu kan. Memang dia akan totally akan berdarah punya. Okay, so see you for the next time. I see you when I see you. Thank you for watching. Okay Noza, nanti WhatsApp aku. Thank you. So mother nak sambung balik lah makan mother punya tahu ikan. Sedapnya.